Assalamualaikum geng. Hari ini aku nak cerita pasal tanaman sikas. Tanaman sikas ataupun apa nama tanaman hiasan halaman lah. Okey, sekarang ni kita tengok ramai yang dah mula minat dengan tanaman sikas. Yang mana tanaman sikas ni sebenarnya tanaman luar negara yang masuk dibawa masuk ke Malaysia. Tanaman ni kalau kita tengok ya, dia banyak berasal daripada negara belah Afrika sana. Jadi ketahanan dia untuk hidup sangat tinggi. Yang mana tanaman-tanaman ni tak perlu banyak air pun. Cuma penjagaan dia agak nak kata rumit tak rumit, tapi dia mengambil masa yang agak lama. Sebab tanaman-tanaman begini kalau di pasaran agak mahal, yang mana biasanya dia akan dinilai berdasarkan apa nama berapa besar ubi dia. Kadang-kadang ada tanaman ni pakai cm, 1 cm yang 200, 200 lebih, 300. Sebab okey, hari ni aku nak tunjuk beberapa contoh tanaman yang aku ada. Ini antara contoh-contoh keluarga kita panggil Encephalartos, ataupun nama pendeknya singkatan kita panggil keluarga Ensep lah. Ensep. Yang ini antara yang banyak dibawa masuk, nama dia Ensep Lehmannii. Ini Lehmannii. Nampak? Yang tadi aku cakap tadi, ubinya akan dinilai berapa besar ni, saiz ni. Kalau ini mungkin dalam 4 cm, macam tu lebih kurang. 4 cm. Kalau 1 cm 200 setengah, maknanya pokok ni berharga RM1,000. RM1,000. Nampak? Sebab dia nak besar ni dia agak lambat. Tu sebab harga dia tu agak mahal. Ni nampak, ni tumbuh pucuk baru. Nampak? Tumbuh pucuk baru. Daun baru ni. Kenapa dia ni agak macam unik? Sebab penggemar-penggemar Ensep ni panggil ini antara pokok daun biru. Nampak tak dia punya daun ni? Dia tak hijau macam biasa. Dia agak kebiru-biruan. Nampak? Sebetulnya untuk Lehmannii ni dia ada beberapa jenis lah sebetulnya. Berdasarkan karakteristik daun dia, lentik dia. Ini antara koleksi yang aku ada. Nanti aku akan tunjukkan. Satu lagi Lehmannii, mahal dia punya lentik daun tu. Nampak? Okey, ni Lehmannii. Yang dipanggil Horridus. Horridus ni antara penama ranking-ranking yang baik lah. Dan aku memang minat betul yang Horridus ni. Nampak tak? Dia punya apa nama daun ni, dia punya kelopak dia biru juga kan? Untuk daun-daun awal, daun-daun muda dia memang warna hijau. Tapi selepas kita tanam dalam setahun lebih 2 tahun, daun matang, baru dia nampak warna biru. Nampak tak? Ini pun dah mula ada daun baru. Okey. Yang ini kita panggil apa nama Zamia. Yang ni pula Dion edule. Lagi satu keluarga Enset. Ini pun keluarga Enset. Ini kita panggil Trispi. Trispi pun ini pun apa nama akan jadi biru juga. Okey. Ini Trispi. Yang ini ini kita panggil Angulata. Pokok ni. Ini pun pokok makan tahun juga, nak besar ni. Okey, yang ini nama dia Angulata. Ini pun makan tahun juga ni, nak besar macam ni. Ini pokok ni, ini aku ingat dalam 1 kaki lebih kurang. Ini lebih kurang berharga dalam 2000 ya. 2000. Ini merupakan salah satu Cycas yang kita ada. Okey, ini nama dia Cycas platyphylla. Cycas platyphylla, dan ni merupakan Cycas yang boleh bertukar warna menjadi daun biru. Macam saya cakap video sebelum ni, ada warna-warna daun yang bertukar jadi biru. Jadi ada setengah penggemalan ni, dia memang gilakan, kita panggil pokok daun biru. Selain macam semalam Lehmannii, Horridus, ini pun antara yang boleh bertukar jadi biru. Nampak tak platyphylla ni? Daun dia seakan-akan biru lah, taklah biru betul. Ini kita tengok pun ada keluar pucuk baru. Pucuk baru. Okey, ni platyphylla. Ini Cycas cairsiana. Okey, cairsiana. Ini juga boleh bertukar menjadi biru. Tapi ini pokok ni tak berapa sihat sebab penyakit. Okey, Cun. Ini kita tunjuk antara masalah-masalah cairsiana. Cairsiana, platyphylla dan angulata ni, masalah dia ada ni. Nampak tak yang putih-putih ni? Nampak tak yang putih-putih ni? Okey. Yang ini senang kata jadi musuh utama. Kalau banyak melekat dekat daun, dia akan jadi ni, mati macam ni. Okey. So antara yang kita boleh buat, kita sembuh dengan racun serangga lah. Racun serangga. Dan yang paling baik adalah kita potong. Dan buang benda ni jauh-jauh. Bakar lagi elok. Saya tak risau apa sebab nampak dia ada keluar pucuk baru. Okey, ni cairsiana. Nanti kita akan tengok saya ada satu lagi cairsiana, dia agak besar lah. Dia agak besar sikit. Kita boleh tengok perubahan warna dia. Ini bukan keluarga Cycas. Setahu saya nama dia Bopin. Bopin ni dia pokok dia macam kipas. Daun dia saya tengok karakter dia slide macam ada seakan-akan untuk bertukar biru lah. Yang cantik kita tanam dalam sikit lah, sebab ni saya akan nak pindah dalam pasu besar ni. Elok pokok-pokok yang macam ini kita terus tanam dalam pasu besar. Sebab apa? Supaya pertumbuhan akar dia lebih cepat, dia makan cukup, dia tak terbantut. Sebab kalau masuk pasu kecil-kecil macam ni, cukup setahun dua kita terpaksa bongkar, pindah. Dan apa yang saya perhatikan, pokok-pokok macam ni cantik memang di pasu, tapi kalau nak tengok dia pembesaran dia tu cepat, terus pindah ke tanah ada lebih baik. Dia lagi cepat. Ni Bopin. Video yang sebelum ni ya, kita dah tengok Lehmannii. Beza. Saya cakap yang satu lagi Lehmannii ni kan, nampak dia punya lentik daun ni. Ini ini yang jadi macam kegilaan lah untuk peminat-peminat pokok ni. Dia punya lentik dan warna biru ni nanti. Okey. Yang ini Trispi. Itu untuk peminat-peminat laman. Ini kita panggil sirih junjung ya. Dia bukan sirih yang kita makan tu, tapi panggilan nama pokok bunga ni. Ni sirih junjung. Dia yang cantik. Bila akar ni nampak terkeluar, dia akan berbungkal-bungkal. Ini satu kenapa peminat-peminat laman suka sirih junjung ni, sebab dia punya keunikan batang ni. Dan yang senangnya dia kurang duri. Kalau pokok bunga biasa, duri dia banyak. So bila kita trim tu, luka sana luka sini. That's why jom minat yang ini. Ni kalau peminat-peminat laman, senang kata antara pokok-pokok wajib ada sirih junjung. Okey tuan-tuan, ini salah satu cairsiana yang tadi saya cakap dengan tadi. Yang tu tadi kecil, yang ni dah besar. Ini saya terus pindah ke tanah. So plot sini, kosong sini saya memang saja pindahkan ke tanah. Memang nampak pembesaran dia agak cepat lah. Cuma itulah, bila pindahkan ke tanah, bila hujan lebat tu, kita kena rajin berumput. Selain top up tanah macam tu kan, tanah tu bila dah ni dah 2 minggu asyik hujan je, dia jatuh, so kita kena top up lah. Seeloknya kalau pindah ke tanah macam ni, kita tanam biar separuh tenggelam. Dia lagi cepat. Dia lagi cepat, lagi apa nama, senang kata macam kukuh lah. Tak ada nanti sengit-sengit. Biar tanam dia tenggelam. Ni nanti saya nak kena top up tanah lah ni. Nampak tak? Okey ni cairsiana ni, daun dia agak seakan-akan macam bertukar menjadi biru dah. So ni kita tengok, nampak macam nak keluar dah tu. Ini okey, ni antara pilihan-pilihan lain untuk laman-laman Cycas. Kita ada Ensep Arenarius. Ini Munci Blue, Bulbalinis Blue. Yang ni pula Eugene Mirassai, lebih kurang lah bunyi dia macam tu. Ini pun daun dia, karakteristik dia kalau kecil dia hijau, dan bila besar dia akan nampak perubahan seakan-akan macam biru juga. Eugene Mirassai. Yang ini ni kita panggil McD, McDonaldy. Saya tak tahu pastilah McD. Cuma yang McD ni sebetulnya besar ni pokok ni. Jadi nanti lambat laun pun saya terpaksa ubahlah, tak boleh kat sini, nanti kacau dengan kawan. Okey. So seterusnya, ini antara saya punya favourite lah. Favourite saya ni Rostrata ni, Yucca Rostrata. Okey. Yang ini dia nampak macam soalan nenas, kan? Ini daun dia pun kita tengok dia tak hijau betul. Yang depan sana tu betul-betul dah bertukar. Dia macam soalan biru. Yang itu, walaupun rupa dia agak macam tak berapa berharga, tapi sebetulnya anak kecil macam itu je, itu sekitar dalam 200. Dalam 200. Yang ini saya pun ni ada anak, saya belum pindahkan lagi. Yang ini, cuma yang ini Rostrata ni, dia punya cabaran dia, biasa kita beli daripada seller, dalam pot lah, dalam bekas. Cuma selepas kita mungkin biarkan 6 bulan setahun, kita pindah ke tanah, risiko dia bila masa pemindahan tu dia boleh mati. Dia ni agak macam quite sensitif lah. So saya suggestkan untuk apa nama seller-seller, apa kata tukar pada dalam plastik bag. Plastik bag, so kita agak senang untuk keluarkan. Bila dalam pot ni macam mana pun tanah tu akan kadang pecah. Jadi saya cadangkan kita tukar pada plastik bag lah. Yang ni nanti dia akan meninggi tau. Dia akan meninggi. Seolah-olah kita tengok tanaman-tanaman tumbuhan di kawasan gurun. Sebetulnya Cycas ni diorang apa nama buat kajian, diorang percaya bahawa ini antara tanaman-tanaman zaman-zaman dinosaur lah, lebih kurang macam tu. Prasejarah punya tanaman. So dia ni memang macam saya cakap awal, dia agak tahan dalam keadaan cuaca panas. Memang antara pokok pilihan saya. Kenapa saya tanam ni, senang kata tak perlu penyiraman yang kerap, selain apa nama dia punya survive kuat. Okey, untuk pembajaan nanti saya akan tunjukkan pembajaan apa yang saya cadangkan lah.